Okay, assalamualaikum. Okay, nama saya sebenar saya Syamsul Kamal Abdul Rahman dan nama industri saya Acun Drum. Kalau di luar tu, dia selalu panggil Cikgu Acun lah, ataupun Acun Drum dalam industri lah. Okey, saya adalah tenaga pelajar pencerah di Fakulti Muzik Akademi Seni Melayu dan Warisan Kebangsaan, dan bidang kepakaran saya adalah drum dan percussion. Okey, okay, hari ini saya nak cerita pasal program yang saya buat. Sebenarnya satu ialah untuk pengkongsian pengalaman dan kepakaran alumni-alumni Fakulti Muzik Aswara, terutamanya dalam alat muzik drum ni lah. Ramai sebenarnya Aswara melahirkan drama-drama hebat di industri sekarang ni. Tapi untuk program kali ini, saya mengenengahkan 5 daripada alumni pemain drum Aswara yang terlibat aktif dalam industri masa kini. Yang terakhir ialah Ahmad Aizad bin Muhammad Fauzi. Beliau ni kalau scene malam ni, maknanya kelab malam ni, beliau memang dulu drama untuk Hydra dan banyak lagi drama-drama untuk band-band session untuk indie, dan beliau juga seorang drummer yang hebat, teknik yang beliau pun memang hebat lah. So saya harap program ini dapat pertama kali dapat membantu penonton untuk menerima pengalaman daripada mereka, ataupun bidang kepakaran mereka drum ni, kita boleh boleh cenduk lah kalau kita ni nak ni kan, maknanya. Dan dan juga sedikit promosi untuk calon-calon kamu sukan ke Fakulti Muzik, okay? Terutamanya dalam permainan alat muzik drum, okay? Dan kita akan saksikan mereka akan diinterview 2 segmen. Satu segmen mereka akan diinterview, maknanya kita akan soal jawab, mereka akan menjawab beberapa soalan dengan sama ada pengalaman dia di Aswara dan apakah nasihat-nasihat untuk calon-calon yang bakal memasuki Aswara. Dan juga kita akan lihat video-video persembahan mereka di industri. Okey, saya harap anda semua terhibur. Hai, assalamualaikum. Nama saya Aizad Fauzi atau dikenali sebagai Aizad Nose. Saya merupakan pelajar diploma di Aswara daripada tahun 2004 sehingga 2008, dan sebelum tu tahun 2003 saya mengambil sijil. Sekarang ni saya bekerja sebagai seorang pemuzik di pub dan club, dan juga saya mengajar drum secara peribadi dan juga di sekolah-sekolah muzik. Pengalaman saya belajar di Aswara merupakan satu pengalaman yang amat seronok lah, dan akan saya hargai sampai bila-bila. Pertama, sebab saya dapat menimba ilmu dengan tenaga-tenaga pengajar yang sangat berpengalaman dalam bidang kesenian. Lepas tu saya dapat berguru dengan drama-drama yang dahsyat-dahsyat, nama besar semua kat Malaysia, tera-tera bertuah saya. Lepas tu, facilities yang ada di Aswara sangat membantu dalam development saya dan kawan-kawan. Okay, saya dan kawan-kawan, kita orang practice sama-sama, kita orang discover music baru sama-sama. So, memang best lah pengalaman saya di Aswara. Okay, nasihat saya kepada pelajar-pelajar drum sekarang, selain practice groove, practice chops, practice tempo, semua tu memang penting, tapi saya rasa kita juga kena practice untuk jadi drummer yang multi-talented.
Okay, kena ada skill set macam-macam selain main drum. Okay, kalau boleh cuba jadi drummer yang boleh mencipta lagu, boleh arrange lagu, boleh tulis lirik, drummer yang boleh mengajar, ambil tahu juga pasal bab-bab audio dalam studio atau live, ambil tahu juga sedikit pasal videografi. Okay, sebab semua tu kira penting jugalah zaman sekarang untuk social media, online semua, kalau kita nak market diri kita. Okay, nasihat saya kepada calon-calon yang nak belajar drum di Aswara ialah datanglah belajar dengan fikiran yang terbuka. Okay, jangan takut untuk mendalami benda-benda yang baru, sebab kita takkan tahu bakat terpendam yang ada dalam diri kita. Kita takkan tahu potensi sebenar diri kita selagi kita tak keluar daripada comfort zone kita. So jangan takut, try aja, okay? InsyaAllah masa depan kita lebih cerah. Selamat berjaya. Assalamualaikum.